Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk semua, sahabat kata per kata. Ada cerita menarik dari negara tetangga. Negara tetangga kita yaitu Malaysia, seperti yang sudah kita ketahui, memiliki 3 bangsa dalam satu negara, yang katanya memiliki bahasa kenegaraan yaitu bahasa Melayu Malaysia. Namun entah mengapa, ada warganya yang beretnis Cina dan India, yang membangga-banggakan diri, kalau dirinya mampu menggunakan bahasa Melayu Malaysia. Meski mereka dari etnis Cina dan India, mereka itu adalah warga Malaysia, yang sudah sewajarnya mampu menggunakan bahasa Melayu Malaysia. Itu semua dikarenakan kaum Melayu Malaysia mempertanyakan mereka, mengapa mereka bisa berbahasa Melayu Malaysia. Itulah yang membuat mereka bangga dengan kemampuannya menggunakan bahasa Melayu Malaysia. Sedangkan bahasa Melayu Malaysia adalah bahasa kenegaraan mereka sendiri. Seharusnya itu sudah menjadi hal yang wajar, jika seorang warga negara mampu menggunakan bahasa kenegaraannya sendiri. Jadi untuk apa mereka membangga-banggakan diri, kalau dirinya mampu menggunakan bahasa kenegaraannya, yaitu bahasa Melayu Malaysia. Dan itulah hal yang menarik di negara tetangga kita, dan itu juga bisa dibilang sesuatu keanehan yang terjadi pada negara Malaysia, yang takkan pernah kita temukan di negara-negara lain. Padulah sia. Jap. Bang, cakap Melayu sikit bang. Takkanlah telah cakap bahasa Melayu, brother. Kita makan nasi lemak, makan sate cicah dengan kuah kacang kot. Sambal. Sambal lah. Korang ni macam-macam lah, brother. Kita orang satu family ni semua fasih cakap bahasa Melayu. Sebabnya dari kecil tadika kemas sekolah kebangsaan, sekolah menengah kebangsaan. Bila besar tu sekolah asrama. Okay, kita dua ni SBP. Masuk SBP. Bukan BM je Flon guys, kecek Kelantan pun boleh boh. Lidah ada budu ni. Lidah budu. Kak Nila ni makan budu ke tak? Mu makan budu tak? Makan budu ke tak? Coyak sikit. Dari video saya yang sebelum ni, ramai bertanya macam mana saya boleh fasih berbahasa Melayu. Sebab pertama, subjek kegemaran saya ialah bahasa Melayu. Saya belajar di sekolah rendah Tamil, tetapi subjek favourite saya bahasa Melayu. Kedua adalah saya produk Ansara, anak sains Mara. Saya belajar di MRSM Kuala Kelawang sejak tingkatan 1 hingga tingkatan 5. So di situ memang ramai pelajar Melayu, beberapa sahaja pelajar India. So memang 24 jam bercakap dalam bahasa Melayu, nyanyi dalam bahasa Melayu, lepak dalam bahasa Melayu, semuanya bahasa Melayu. Dan di situ jugalah ramai yang kongsikan dengan saya benda-benda yang bagusnya dari agama Islam, dan saya pun turut mengkongsikan ilmu yang saya ada dengan mereka. Dan ketiga adalah saya suka tonton drama Melayu, sebab membaca saja tak cukup, kita kena tengok drama Melayu, kita kena tengok macam mana dia orang bercakap untuk menghilangkan pelat kita dan cuba untuk sentiasa bercakap mirip dengan orang Melayu. Korang perasan tak? Orang kita ni cukup perak bila ada orang bukan Melayu boleh bercakap bahasa Melayu. Contohnya orang Cina dan India. Kan? Asal dia ada orang Cina dan India boleh bercakap bahasa Melayu dengan baik, terus jadi terkenal, terus kita rasa teruja. Ini satu kepelikan. Bukankah orang Cina dan India adalah rakyat Malaysia? Maka sudah tentu mereka boleh bercakap dalam bahasa kita. Saya duduk di luar negara 7 tahun. Contohnya saya duduk di Turki. Di Turki ada lebih 20 juta orang Kurdi, dan orang Kurdi di sana bercakap dalam bahasa Turki, dan mereka bercakap sangat fasih. Dan saya tak pernah lagi dengar ada kawan Turki saya puji kawan Kurdi boleh bercakap dalam bahasa Turki dengan baik. Sebab apa? Sebab mereka adalah orang Turki walaupun berbeza etnik. Bila mana kita rasa terkejut dengan orang Cina dan India boleh bercakap dalam bahasa kebangsaan, itu bermakna kita ni ada krisis identiti. Adakah kita nak mengatakan bahawa orang Cina dan India di negara ini bukan sebahagian daripada keluarga kita, ataupun bagaimana? Ini adalah satu kepelikan. Kita tak boleh rasa teruja dengan orang-orang di Malaysia ni yang bercakap bahasa kita. Ada yang jadi terkenal sebab buat video-video dalam bahasa Melayu di TikTok dan sebagainya. Mengapa hal ini berlaku? Yang kita patut rasa terkejutnya apabila ada orang kita yang tak boleh bercakap dalam bahasa kebangsaan. Itu baru betul. Ini tidak. Asal dia orang Cina bercakap, terus jadi viral, terus jadi tular. Ini satu perkara yang bagi saya tak boleh diterima sama sekali dah. Dan ini kita harus berubah. Kalau pergi dekat Perancis, ramai saja orang Perancis yang bukan beretnik Perancis tu sendiri pun bercakap dalam bahasa Perancis dengan fasih, tapi tak pernah pula keluar dalam media mereka mengatakan orang ini boleh bercakap bahasa Perancis dengan fasih dan sebagainya. Maka saya lihat Malaysia ni kita alami masalah yang begitu ketara dari segi identiti. Macam saya persoalkan tadi, adakah mereka ini sebahagian daripada rakyat
rakyat Malaysia ataupun tidak. Kalau orang luar datang ke negara kita, kita layan dengan begitu berhemah, alhamdulillah. Tapi masalahnya, kita ni melayan pun ada dui standard. Kalau Mat Salleh tu kita layan macam raja. Tuan-tuan dan puan-puan, perkara yang macam ni kita kena elakkan. Sebab kita punya layanan pada Mat Salleh keterlaluan sampaikan mereka pijak kita. Kita kena layan orang secara baik tapi berpada-pada. Layan orang ada limit dia. Ini janganlah sampaikan asal dia Mat Salleh kita bagi kelebihan yang begitu besar, sampaikan dia boleh buat apa saja di negara kita. Kita ambil contoh, kita melayan Rohingya, kita melayan Bangla pun tak sebaik kita melayan orang-orang putih. Dan kalau kita perhatikan dekat negara kita ni, senang je orang luar negara nak buat duit. Orang Arab ke, orang Mat Salleh ke, datang duduk Malaysia sekejap, boleh bercakap dalam bahasa Melayu, terus jadi selebriti, terus dapat masuk TV dan sebagainya. Tapi berapa ramai orang Bangladesh yang boleh bercakap bahasa kebangsaan kita tak pernah diberi peluang ni? Adakah sebab kita melihat mereka ni adalah golongan yang hina dan kita melihat Mat Salleh ni adalah lebih hebat, lebih berjaya daripada kita? Ini satu persoalan yang kita harus jawab dan kita harus ubah. Setelah melihat videonya, bagaimana menurut sahabat Kata Per Kata? Dan silahkan berikan komentar. Itulah negara tetangga kita, yang selalu memberikan hal yang menarik, unik, aneh, lucu, yang pantas untuk kita tertawakan. Di setiap negara di dunia ini, pastinya memiliki bahasa kenegaraannya masing-masing. Yang pastinya warga negara tersebut mampu menggunakan bahasa kenegaraannya. Jadi untuk apa warga negara Malaysia membangga-banggakan kalau dirinya mampu menggunakan bahasa Melayu Malaysia? Walaupun mereka itu beretnis Cina dan India, namun mereka adalah warga negara Malaysia. Yang memang wajib untuk bisa menggunakan bahasa Melayu Malaysia. Karena bahasa Melayu Malaysia adalah bahasa kenegaraannya. Lalu untuk apa kalian bangga-banggakan, serta di manakah letak istimewanya bahasa Melayu Malaysia di mata kalian? Jika untuk bahasa Indonesia, kami sebagai warga negara Indonesia, jelas bangga dengan bahasa Indonesia. Karena bahasa Indonesia dipelajari oleh warga asing, serta dipelajari di tiap-tiap sekolah yang ada di berbagai negara. Bahkan bahasa Indonesia telah resmi menjadi bahasa yang ke-10 di UNESCO. Itulah yang kami banggakan dari bahasa Indonesia. Jika bahasa Indonesia mampu dipergunakan oleh setiap warga Indonesia, kami anggap itu adalah hal yang biasa dan lumrah. Karena setiap warga Indonesia memang diwajibkan untuk bisa menggunakan bahasa Indonesia. Karena bahasa Indonesia adalah bahasa pemersatu bangsa, bahkan menjadi bahasa ilmu, serta menjadi bahasa pengantar di setiap jenjang pendidikan di tiap-tiap sekolah yang ada di Indonesia. Jika kalian warga Malaysia yang menonton video ini, silahkan berikan komentar. Jadi apa istimewanya bahasa Melayu Malaysia yang kalian bangga-banggakan itu? Cukup sekian video kali ini. Jika ada kata-kata serta kalimat yang membuat penonton bingung, saya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Sampai jumpa lagi.